macam season 1 is a introductory punya season kan untuk Peri Jahandi. So macam kita ada Bakar, Ali, Alicia kan dengan orang jahat semua. So that one kita nak introduce design bunyi gadget tu according to the character. And ada lagi tambah lagi apa Academy agent baru kan. So setiap karakter tu ada dia punya own specialty and ability, dan setiap tu ada bunyi dia kena distinct lah, dia tak boleh sama kan. So kalau dengan movie, bila masuk movie, semua benda kena pergi, kena lagi extra detail kan. Bunyi bila nak buka music box tu, bila disentuh besi yang nak buka tu pun dah kena ada something. Kalau dia tak pegang pun, kalau tak ada apa pergerakan pun, mesti ada something kat belakang, mesti ada ambience ke, supaya apa audience rasa dia kat situ. Aku tak rasa kau ada pilihan. Jangan. Bertenang Rizwan. Rehat dulu, rehat. Dah dapat keluarkan. Kebanyakannya dah dapat. Tapi macam mustahil nak keluarkan semua. So setiap season dan movie tu ada progress lah, macam in the technical punya pun lagi macam lagi makan power lah. Sebenarnya sebelum ni Uncle risau kalau Ali dapat tahu pasal Mama, Ali dah tak nak jadi ejen lagi. Tapi Uncle happy tengok kau makin semangat. Eh, mestilah. Ali rasa lagi best jadi ejen sebab ikut jejak Mama. Kalau nak diikut kan, kita dah start mencari idea, kita panggil research and development lah. Bila kita dapat skrip lah, and skrip tu dah establish karakter tersebut, how the sifat karakter tu macam mana. Contohnya macam kalau kita bercakap tentang karakter baru, apa motif karakter tu dan kenapa dia ada dalam story tersebut. Dan daripada situ, kita akan cari chord-chord yang paling sesuai tapi yet efektif lah untuk storytelling. Where exactly you're planning to build this factory of yours? Apa yang kita boleh relate dengan futuristic must be something electronic lah. Kita selalu relate kan dengan sanitizers ke, benda tu yang enhancekan lagi modern feelings dalam Jali. So kita orang pergi juga sejarah masa muzik masa zaman 80s tu, di situlah di mana synthesizer diciptakan seperti apa Cobb, Moog, Juno. Paling favorite saya adalah bunyi daripada Juno. So bunyi-bunyi ini adalah melambangkan, memang sampai sekarang dia gel lah, kira gel lah dengan zaman sekarang punya, masih relevan. Masih relevan, boleh dibaik pulih. Yep.
demo ni? Ini kawasan gue. On top of that, kita still ada macam bunyi daripada orchestration. Kita still ada bunyi daripada bass, bunyi gitar, bunyi musical instrument daripada violin, viola. Kita still nak kekalkan elemen scoring tu. Sebab saya bagi saya orkestra tu amat penting lah. nak bagi dia nak bagi intensity, nak bagi ada drama, feel drama tu mesti ada daripada orchestration lah. So futuristic dan orchestration bila bergabung, kita akan hopefully audience kat luar sana akan dapat merasai lah Agent Ali punya produk ni boleh memberikan lagi lagi immerse lah, lagi immerse dunia Agent Ali. Kalau battle tu kita start sound effects ni, kita buat ambience dia bagi orang rasa dia kat situ. So ambience tu bila tengah battle tiba-tiba senyap kan, semua orang dah habis ni, tiba-tiba kat belakang tu ada bunyi explosion ke, bunyi drone lalu ke, bunyi tembak-tembak laser kat belakang. Itu yang buat audience nak tengok, nak macam wow. Kim punya boleh menukar warna gelombang yang ditembak. Letupan dalam library kita banyak. Cuma kita akan layerkan dia, layer supaya dia lain-lain sikit. So dia macam letup dia tak luas, ya, tak besar. Macam letup bom campur dengan mungkin letup yang ni flashbang ke kan. So benda tu dua benda yang lain lah. Maksudnya letupan yang lain, tapi kalau kita layerkan dia akan buat bunyi, keluar bunyi satu bunyi unik yang kita boleh pakai untuk lain. Bagi kita orang musical influence ada banyak, tapi yang lately kita orang tengok banyak daripada Mandalorian. Kita orang ada banyak refer daripada composer from Ludwig Göransson kan, kita orang tengok cerita apa yang baru tu yang menang Oscar tu apa? Dune. Oh, cerita Dune betul lah. Cerita Dune lah. So diorang ni banyak beri influence bukan dari segi cara macam mana musical teori, tapi lebih kepada direction lah. Direction dan boundaries tu diorang pecah lagi. Maksudnya diorang nak lebih lagi daripada tu.